Assalamualaikum dan hai semua. So sekarang saya berada di hadapan pavilion Bukit Bintang. Korang tahu tak hari ni hari apa? Okay, so hari ni ialah 15 hari bulan 11 2023 di mana Malaysia mengadakan kempen Wear Green for Palestine. So kalau anda semua boleh lihat, saya pakai baju hijau hari ni menunjukkan solidariti kepada Palestine. Jadi hari ini kita nak tengok sendiri berapa ramai yang join kempen Wear Green for Palestine pada hari ini. So jom ikut saya. Jom. Saya pakai baju hijau sebab saya nampak kat IG ada yang Green Palestine. Wear Green for Palestine. Ya, ya yang tu. Betul. Kami dapat tahu kempen tu daripada media sosial. Ya, betul. Ya, untuk kempen for Palestine lah. Kita nak support. Sekarang ni kan kita tahu keadaan Palestine sekarang ni kan. Kita pun tahu dah, semua rakyat Malaysia dah tahu dah. So memang kita support lah. Konflik yang saya faham lah, Israel tu diorang nak ambil tanah Palestin. Yang berlaku dekat Palestin sekarang ni, sebenarnya ramai orang Islam yang dah sedar yang Palestin tu sebenarnya bukan bukan satu tanah jajahan, satu negara yang telah dirampas oleh Israel. Jadi apa yang kita buat sekarang ni sebagai orang Islam, dan selain orang Islam juga, kita dah boikot. Apa yang kita boleh bantu, boikot. Share tentang saudara kita dekat Palestin macam mana sekarang ni, perkara yang sebenar. Sebab kita tengok media sosial di barat, ramai yang menipu berita-berita palsu. Sebab tu kita kena sebarkan kebenaran. Kita dekat Palestin sekarang ni sangat susah. Lagi susah daripada kita sekarang ni. Memang sedih lah. Memang sangat-sangat sedih. Kita harap benda ni berakhir dengan cepat. Memang kau tak boleh nak tengok lah. Kalau nak tengok tu pun memang mesti jatuh air mata juga. Memang tak boleh. Memang kau tak boleh cakap lebih. Sebab kau memang tak boleh tahan. Sebab memang sangat-sangat kesian. Macam kita kat Malaysia ni sangat-sangat bersyukur. Jadi kalau boleh kita rakyat Malaysia ni support lah apa yang kita mampu, yang kita buat. Kalau boleh macam ada cara boikot ke, kita boikot. Tak apa, sebab kita ni pun memang rakyat Malaysia. Biar kita boleh utamakan makanan-makanan Malaysia ke, barang-barang Malaysia, lebih baik, better lah. Saya sebagai rakyat Malaysia, kita kena mempertahankan tanah kita sendiri. Satu senjata terkuat umat Islam adalah doa. Jadi itulah pesanan saya untuk semua orang adalah doa untuk saudara kita di sini. Reda, apa yang kita ni memang ujian kita dah memang tertulis dekat dalam Al-Quran. Then kita sebagai rakyat Malaysia sokong dan banyakkan berdoa, tak dapat daripada segi wang ringgit pun berdoa lah yang terbaik. Itu yang hanya kita mampu, yang mana kita buat lah. Baiklah, itu saja tinjauan saya di ibu kota pada hari ini untuk kempen Wear Green for Palestine. So kita boleh lihat ramai yang pakai baju hijau yang menyertai kempen Wear Green for Palestine pada hari ini. Yang pakai baju hijau, tudung hijau, ada yang bawa muffler Palestine lagi. Itu menunjukkan sokongan kita terhadap saudara-saudara Islam kita di Palestine. Saya berharap dengan kempen-kempen yang kedepannya akan lebih ramai lagi rakyat Malaysia yang bersatu hati untuk terus menyokong kemenangan dan pembebasan rakyat Palestin. Jadi itu saja saya melaporkan. Saya Fatih Farah Nibetir Rosan melaporkan dari Bandar Raya Kuala Lumpur. Hashtag Wear Green for Palestine. Hashtag Wear Green for Palestine. Hashtag Wear Green for Palestine.